pasukan terhebat kini telah nyata. Pertembungan sulung antara dua pasukan, Lions 12, rekod perlawanan akhir untuk kali pertama, dan Kelantan, rekod perlawanan akhir yang kelima bagi memburu kejuaraan ketiga. Nantikan sorakan kemenangan oleh Malaysia atau Singapura. Dalam perlawanan akhir Piala FA 2015, Kelantan bertemu Lions 12 23 Mei 8.35 malam di TV1. Sejarah baru kalender bola sepak Malaysia akan tercipta.